Hai, Assalamualaikum murid-murid. Bertemu lagi dalam video pembelajaran Kaimal tahun 3 bersama Cikgu Hanan. Jadi pada hari ini, kita masih lagi meneruskan pembelajaran kita dalam unit 6 iaitu Kod Braille Bahasa Melayu. Murid-murid dah bersedia? Kalau dah, jom kita dengar lagu Didi dan kawan-kawan. Jom! Jom pergi ke sekolah. Murid-murid mesti rindu nak pergi sekolah macam Didi dan kawan-kawan kan? Baiklah, tajuk pembelajaran kita pada hari ini ialah tanda kata singkat dalam Kod Braille Bahasa Melayu. Di mana terdapat 11 tanda kata singkat dalam Kod Braille Bahasa Melayu. Tetapi untuk hari ini kita hanya akan mempelajari 7 sahaja tanda kata singkat terlebih dahulu. Yang selebihnya kita akan pelajari pada minggu hadapan. Jelas murid-murid? Kalau jelas, jom kita tengok 7 tanda singkat tersebut. Yang pertama adalah dan, kedua adalah ada, ketiga apa, keempat kita, kelima ahli, keenam am, dan ketujuh anda. Itulah dia 7 tanda kata singkat yang akan kita pelajari terlebih dahulu pada minggu ini. Murid-murid perasan tak? Ada 3 perkataan dalam kata singkat itu yang terdapat dalam lirik lagu Didi dan kawan-kawan tadi. Iaitu, apa dan ada. Itulah dia perkaitan antara lirik lagu dan juga tajuk pembelajaran kita pada hari ini. Jadi murid-murid, 7 tanda kata singkat tersebut terdiri daripada 1 sel sahaja di mana dan, ada, apa, kita, ahli, am, anda dieja dalam 1 sel Kod Braille sahaja. Jelas murid-murid? Selain itu, ketujuh-tujuh tanda kata singkat tersebut juga merupakan singkatan atas dalam Kod Braille Bahasa Melayu. Untuk lebih lanjut, jom kita tengok yang seterusnya. Yang pertama ialah tanda kata dan bertitik 1, 2, 3, 4 dan 6. 1, 2, 3, 4 dan 6. Peraturan bagi tanda kata dan ialah tanda kata ini digunakan sebagai tanda kata bagi kata perhubung dan. Contoh, Ali dan Abu. Peraturan yang kedua ialah dan digunakan sebagai suku kata penuh di mana-mana sahaja dalam perkataan, sama ada di tengah ataupun di belakang. Contohnya, perkataan perbadanan.
dan berada di tengah, teladan dan berada di belakang, dan badan dan berada di belakang. Pengecualian bagi tanda kata dan ialah singkatan ini tidak boleh digunakan kerana dipisahkan suku kata. Contohnya permaidani dan. Hal ini bermaksud dan singkatan dan hanya boleh digunakan sebagai kata penghubung dan juga suku kata penuh di mana-mana sahaja dalam perkataan. Ha, ingat tu murid-murid, ingat contoh, ingat peraturan dan juga ingat titik-titik bagi tanda kata singkatan dan. Yang kedua ialah tanda kata ada dan apa. Ada, apa. Tanda kata ada bertitik 1, 2, 3, 5 dan 6. 1, 2, 3, 5 dan 6. Manakala tanda kata apa bertitik 2, 3, 4, 5 dan 6. 2, 3, 4, 5 dan 6. Ha, ingat perbezaannya murid-murid? Walaupun kedua-dua tanda kata ini hampir sama, tetapi ianya tetap berbeza dari segi kedudukan titik-titiknya. Peraturan yang pertama ialah digunakan sebagai perkataan ada dan apa itu sendiri. Jelas murid-murid? Manakala peraturan yang kedua pula ialah digunakan sebagai kata dasar bagi sesuatu perkataan. Jadi, jom kita tengok contoh perkataan bagi peraturan tersebut, iaitu keadaan. Ada merupakan kata dasar bagi perkataan keadaan itu. Jadi, ada perlu dieja menggunakan singkatan kata tanda ada yang telah cikgu beritahu tadi. Contoh yang kedua, mengadakan. Dan contoh ketiga, diadakan. Untuk pengecualian bagi tanda kata ada dan apa ini ialah singkatan ini tidak boleh digunakan kerana perkataannya dipisahkan oleh suku kata. Contoh, radan, ladang dan papan. Ha, jelas tu murid-murid? Yang ketiga ialah tanda kata kita, ahli, am dan anda. Tanda kata bagi kita, ahli, am dan anda. Jadi kita tengok satu persatu. Tanda kata kita bertitik 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Ha, ini bermaksud tanda kata bagi kita merujuk kepada titik-titik bagi keseluruhan sel tersebut. Iaitu keenam-enam titik diperlukan untuk singkatan tanda kata kita. Tanda kata ahli pula bertitik 1, 2, 4 dan 6. 1, 2, 4 dan 6. Manakala tanda kata am pula bertitik 2, 3, 4 dan 6. 2, 3, 4 dan 6. Yang seterusnya ialah tanda kata anda yang bertitik 1, 2, 4, 5 dan 6. 1, 2, 4, 5 dan 6. Peraturan bagi keempat-empat tanda kata ini yang pertama ialah jika digunakan secara bersendirian, tanda kata ini masing-masing bermaksud ahli, am, anda dan kita. Ha, macam contoh, tanda kata kita yang bertitik 1, 2, 3, 4, 5 dan 6 digunakan dalam perkataan perlu dieja 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Jelas murid-murid? Peraturan yang kedua pula ialah apabila tanda kata ini digunakan dalam partikel, tanda penjelasan TP bertitik 2 dan 5 harus digunakan. Ha, jelas murid-murid?
Contoh perkataan bagi peraturan yang kedua iaitu yang digunakan dengan partikel tanda penjelasan ialah kitalah. Kita dieja dengan menggunakan singkatannya dan tanda penjelasan bertitik 2 dan 5 perlu ditambah sebelum partikel lah. Jelas murid-murid, jadilah kitalah. Kitalah. Dan contoh yang kedua ialah andalah. Anda dieja dengan singkatan anda kemudian ditambah dengan tanda penjelasan ataupun TP bertitik 2 dan 5 sebelum perkataan partikellah. Andalah. Ha, itulah dia murid-murid. Ingat tu, kalau ada partikel, perlu tambah tanda penjelasan sebelum partikel. Jelas murid-murid? Kau jelas? Itu sahaja. Ha, cikgu juga ada satu tips untuk murid-murid di mana tips ini boleh digunakan oleh murid-murid sebagai latihan semasa berada di rumah masing-masing. Bahan-bahan yang diperlukan adalah satu bekas pelet warna air. Yang plastik itu, pastikan ianya mempunyai 6 lubang. Di mana ianya merujuk kepada satu sel brain. Jelas murid-murid? Okay, bahan yang kedua adalah bola pingpong. Di mana bola pingpong ini murid-murid boleh sediakan dalam 6 biji bola pingpong. Tak kisahlah warna kuning ataupun warna putih. Ha, apa? Macam mana nak gunakannya? Kena tahu, jom kita dengar penerangan cikgu. Penggunaan kedua-dua bahan tersebut sebagai aktiviti latih tubi di rumah masing-masing adalah dengan cara murid-murid boleh menyusun beberapa biji bola pingpong ke dalam bekas pelet warna air membentuk singkatan tanda kata tertentu dalam kod Braille. Contohnya, murid membuat singkatan bagi tanda kata dan. Di mana murid-murid menyusun 5 biji bola pingpong ke dalam bekas pelet warna air tersebut mengikut kedudukan titik-titik bagi singkatan tanda kata dan, iaitu titik 1, 2, 3, 4 dan 6. 1, 2, 3, 4 dan 6. Ha, itulah dia contoh penggunaan kedua-dua bahan tersebut. Selain itu, murid-murid juga boleh cuba aktiviti ini bersama-sama ibu bapa masing-masing. Di mana aktiviti ini boleh dijalankan sebagai aktiviti latih tubi dari aspek teka-teki. Contohnya, ibu bapa menyusun bola pingpong mengikut singkatan tertentu, murid-murid meneka apakah singkatan tanda kata tersebut berdasarkan kedudukan bola pingpong pada titik-titiknya. Ha, itulah dia contoh aktiviti yang boleh dijalankan. Pembelajaran kita pada hari ini telah pun berakhir. Untuk rumusannya, jom imbas kembali. Pada hari ini, murid-murid telah pun mempelajari 7 tanda kata singkatan iaitu dan, ada, apa, kita, ahli, am, anda. Ha, itulah dia 7 tanda kata singkatan yang telah pun murid-murid pelajari pada hari ini. Untuk itu, cikgu berharap agar murid-murid dapat memahami tajuk pembelajaran kita pada hari ini. Dan cikgu juga berharap agar murid-murid dapat mengingati kedudukan titik-titik bagi ketujuh-tujuh tanda kata singkatan tersebut. Dan cikgu juga berharap agar murid-murid dapat mengingati peraturan-peraturannya. Jangan lupa untuk mencuba aktiviti latih tubi menggunakan bekas pelet warna air dan juga bola-bola pingpong tersebut. Untuk itu, terima kasih murid-murid. Jumpa lagi. Bye!